Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Saya haturkan terima kasih atas kunjungan teman-teman yang sudah berkunjung ke channel ini. Semoga semua sahabat diberikan kemudahan rizki dan kesehatan. Bila konten-konten pada channel ini dapat bermanfaat, mohon dukungan sahabat semua untuk subscribe, like, komentarnya, dan juga dapat di-sharing. Dalam bulan Ramadan yang penuh berkah ini, salah satu amalan sunnah yang biasa dilakukan di bulan Ramadan adalah sholat tarawih. Sholat tarawih adalah sholat yang dilaksanakan pada malam bulan Ramadan setiap harinya. Hukum sholat tarawih di bulan Ramadan adalah sunnah muakkad dan keutamaannya sangatlah besar. Sholat tarawih memiliki keutamaan, sebagaimana yang telah disabdakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Barang siapa yang salat malam di bulan Ramadan sholat tarawih karena keimanan dan mengharapkan pahala dari Allah, maka diampunkanlah dosa-dosanya yang telah lalu. Hadis riwayat Bukhari nomor 37 dan Muslim no. 759. Pahala sholat tarawih akan dilipatkan gandakan berkali-kali, jika dilakukan secara berjamaah, di mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Inna ar-rajula idha shalla ma'al imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu laylatin. sesungguhnya seseorang jika sholat tarawih bersama imam sampai salam, maka dihitung pahalanya salat satu malam suntuk. Hadis riwayat Abu Daud no. 1375. Meskipun demikian, tahukah Anda bahwa fadilah sholat tarawih setiap malam berbeda dengan malam lainnya? Berdasarkan hadits Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu ini, kita mengetahui bahwa pada setiap fadilah sholat tarawih, setiap malam berbeda-beda. Berikut penjelasan fadilah dan keutamaan malam salat tarawih di bulan Ramadan selama sebulan penuh, yaitu 30 hari. Malam pertama. عن علاء بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه أنه قال سئل النبي عليه الصلاة والسلام عن فضائل التراويح في شهر رمضان فقال يخرج المؤمن من ذنبه فأول ليلة كيوم ولدته أمه. Diriwayatkan dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, bahwa Sayyidina Ali berkata, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ditanya tentang keutamaan salat tarawih di bulan Ramadan. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, pada malam pertama keluarlah dosa orang mukmin yang melakukan tarawih sebagaimana ibunya melahirkan ia di dunia. وفي الليلة الثانية يغفر له ولأبويه أن كان مؤمنين. Malam kedua, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang kedua, orang yang salat tarawih akan diampuni dosanya, dan dosa kedua orang tuanya, jika keduanya mukmin. وفي الليلة الثالثة ينادي ملك من تحت العرش استأنف العمل غفر الله ما تقدم من ذنبك. Malam ketiga, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ketiga, malaikat di bawah arasy berseru, mulailah melakukan amal kebaikan sholat tarawih maka Allah akan mengampuni dosamu. وفي الليلة الرابعة له من الأجر مثل قراءة التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. Malam keempat, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang keempat, bagi yang melakukan tarawih, dapat pahala sebagaimana pahala orang yang membaca kitab Taurat, Injil, Zabur dan Al-Quran. وفي الليلة الخامسة أعطاه الله تعالى مثل من صلى في المسجد الحرام والمسجد المدينة والمسجد الأقصى.
Malam kelima, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang kelima, Allah berikan pahala bagi yang tarawih, sebagaimana pahalanya orang yang salat di Masjidil Haram, Masjid Madinah atau Nabawi, dan Masjidil Aqsa. وفي الليلة السادسة أعطاه الله تعالى ثواب من طاف بالبيت المعمور ويستغفر له كل حجر ومدر. Malam keenam, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang keenam, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pahala pada orang yang sholat tarawih, sebagaimana pahalanya orang yang tawaf di Baitul Makmur, dan setiap batu dan tanah memintakan ampunan padanya. وفي الليلة السابعة فكأن مدرك موسى عليه السلام ونصره على فرعون وهامان. Malam ketujuh, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ketujuh, orang yang melakukan sholat tarawih, seakan-akan menemui zaman Nabi Musa alaihissalam, dan menolongnya dari serangan Fir'aun dan Haman. وفي الليلة الثامنة أعطاه الله تعالى ما أعطى إبراهيم عليه السلام. Malam kedelapan, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang kedelapan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberi anugerah sebagaimana anugerah yang diberikan pada Nabi Ibrahim alaihissalam. وفي الليلة التاسعة فكأنما عبد الله تعالى عبادة النبي عليه الصلاة والسلام. Malam kesembilan, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang kesembilan, seolah-olah orang yang tarawih beribadah pada Allah sebagaimana ibadahnya para nabi alaihi salatu wassalam. وفي الليلة العاشرة يرزقه الله تعالى خير الدنيا والآخرة. Malam ke-10, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-10, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberi rizki yang lebih baik di dunia maupun di akhirat bagi yang tarawih. وفي الليلة الحادية عشرة يخرج من الدنيا كيوم ولد من بطن أمه. Malam ke-11, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-11, orang yang tarawih, kelak ia akan keluar dari dunia, atau mati seperti hari di mana ia baru dilahirkan dari perut ibunya. وفي الليلة الثانية عشرة جاء يوم القيامة ووجهه كالقمر ليلة البدر. Malam ke-12, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-12, pada saat hari kiamat, datang wajahnya orang yang tarawih, bersinar bagaikan rembulan di malam purnama. وفي الليلة الثالثة عشرة جاء يوم القيامة أمنا من كل سوء. Malam ke-13, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-13, pada saat hari kiamat tiba, orang yang tarawih akan selamat dari segala macam keburukan. وفي الليلة الرابعة عشرة جاءت الملائكة يشهدون له أنه قد صلى التراويح فلا يحاسبه الله يوم القيامة. Malam ke-14, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-14, para malaikat menjadi saksi bagi orang yang tarawih, bahwa ia sudah melakukan sholat tarawih, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan menghisapnya kelak di hari kiamat. وفي الليلة الخامسة عشرة تصلى عليه الملائكة وحملة العرش والكرسي. Malam ke-15, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-15, para malaikat, dan para malaikat penyangga arasy, dan para malaikat penjaga kursi kerajaan langit, pada memintakan ampunan pada orang-orang yang salat tarawih. وفي الليلة السادسة عشرة كتب الله له براءة النجاة من النار وبراءة الدخول من الجنة. Malam ke-16, pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-16, Allah Subhanahu wa Ta'ala
akan mencatat kebebasan selamat dari neraka, dan kebebasan masuk surga, bagi yang tarawih. وفي الليلة 17 يعطى مثل ثواب الأنبياء. Malam ke-17. Pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-17, yang sholat tarawih akan diberi pahala, sebagaimana pahalanya para nabi. وفي الليلة 18 نادى ملك يا عبد الله أن الله رضى عنك وعن والديك. Malam ke-18. Pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-18, malaikat telah berseru, pada orang yang tarawih, wahai hamba Allah, sesungguhnya Allah telah meridhoimu, dan kedua orang tuamu. وفي الليلة 19 يرفع الله درجاته في الفردوس. Malam ke-19. Pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-19, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengangkat derajat-derajat orang yang sholat tarawih di surga Firdaus. وفي الليلة 20 يعطى ثواب الشهداء والصالحين. Malam ke-20. Pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-20, orang yang sholat tarawih akan diberi pahala, seperti pahala orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang solih. فالليلة 21 بنى الله له بيتا في الجنة من النور. Malam ke-21. Pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-21, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membangunkan rumah di surga yang terbuat dari cahaya untuk yang salat tarawih. وفي الليلة 22 جاء يوم القيامة آمنا من كل غم وهم. Malam ke-22. Pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-22, jika hari kiamat tiba, maka yang sholat tarawih akan selamat dari segala bentuk kesusahan dan kebingungan. وفي الليلة 23 بنى الله له مدينة في الجنة. Malam ke-23. Pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-23, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membangunkan kota di dalam surga bagi yang tarawih. وفي الليلة 24 كان له 24 دعوة مستجابة. Malam ke-25. Malam ke-24. Pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-24, orang yang salat tarawih akan memperoleh 24 doa yang mustajab. وفي الليلة 25 يرفع الله تعالى عنه عذاب القبر. Malam ke-25. Pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-25, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menghilangkan siksa kubur dari orang yang sholat tarawih. وفي الليلة 26 يرفع الله له ثوابه 40 عاما. Malam ke-26. Pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-26, Allah Subhanahu wa Ta'ala meningkatkan baginya pahala selama 40 tahun. وفي الليلة 27 جاز يوم القيامة على الصراط كالبرق الخاطف. Malam ke-27. Pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-27, di hari kiamat dia melewati titian Sirotol Mustaqim dengan mudah, lagi cepat, laksana halilintar menyambar. وفي الليلة 28 يرفع الله له الف درجة في الجنة. Malam ke-28. Pahala keutamaan sholat tarawih. Pada malam yang ke-28, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat 1000 derajat baginya di dalam surga. وفي الليلة 29 أعطاه الله ثواب الفي حجة مقبولة. Malam ke-29.
Pahala keutamaan sholat tarawih, pada malam yang ke-29, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepadanya pahala 1000 ibadah haji yang diterima. وفي الليلة 30 يقول الله: يا عبد كل من ثمار الجنة واغتسل من ماء السلسبيل واشرب من الكوثر ناربك وانت عبدي. Malam ke-30, pahala keutamaan sholat tarawih, pada malam yang ke-30, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, makanlah buah-buahan surga, mandilah dengan air salsabil, dan minumlah dari telaga Kausar. Aku adalah Tuhanmu dan engkau adalah hambaku. Demikianlah fadilah yang bisa didapatkan dari melaksanakan sholat tarawih, yang akan menambah nilai ibadah puasa di bulan Ramadan, meskipun hukumnya sunnah dan tidak mempengaruhi puasa. Semoga dapat bermanfaat. Terima kasih sahabat, sudah berkunjung ke channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.